Assalamualaikum, saya Fizah Nasuha binti Buhari dari kelas 2 Belian. Ini membuat eksperimen PDPR sign. Tajuk bahan larut dan tidak larut. Bahan-bahannya ialah air putih, garam, gula, beras, lada hitam dan bawang. Mula-mula kita masukkan garam. Masukkan semua lah. Kita kucai. Lepas tu masukkan gula, beras, lada hitam, bawang. Pasir tidak balas gula larut, gula dah larut, garam pun dah larut, punya bawang, lada hitam, beras tak larut. Setakat ini saja eksperimen saya.